Hello guys, hari ni kita akan buat resepi mandi. Lepas hamba buat ni, tobat. Hamba makan tak pasal mandi tak lena. Okey, jadi kita mula first. Hamba perlukan secukup ayam. Potong dua macam ni. Lepas tu tikam-tikam dia bagi seram mampu. Garamkan dia sikit. Lepas tu kita buat rempah mandi daripada Ekza. Bolas cukup asal. Lepas tu lumok dengan minyak. Lumok pasal dua-dua belah tau. Lepas tu perak semalaman. Yang ni aku tak tunjuk lah tapi aku beritahu eh. 4 sudu minyak sapi. 4 sudu minyak masak. Rempah 4 beradik. 1.5 biji bawang holland. Dengan 5 ulas bawang putih. Masuk rempah mandi ayam Ekza 2 sudu. Lepas tu tomel sampai garing. Lepas ni kita pecik ayam pula. Alhamdulillah rupa macam ayam lagi. Yalah takkan nak jadi kambing. Tapi aku masuk rumah balik. Nasi tu dah duduk dalam payuk. Eh, tak ada rakam. Tak apalah aku explain dah. Nasi ni pakai berabas mati. Kalau hampa pakai berabas hidup, aku takut tak edih lah. Cik lah. Batuang-batuang nasi tu atas bahan tumis tadi. Next kita akan buat teknik mengasak. Hari ni nak bagi nasi tu rasa macam masak pakai dapur orang. Jus bubur orang panas biji. Lepas tu buah minyak sapi atas. Lepas tu tutup lah sampai bila hampa nak makan. Bila hampa gue nasi tu dia kuning sikit. Tak apalah. Bubur ayam. Letak lemon 2 potong. Cabai hijau. Sayur-sayuran. Dan sambal nasi Arab. Ni optional lah. Sup lamb sheng. Amboi penuh pinggan baik.